Salam sejahtera, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Buat masa ini saya tinggal di Kluang Johor. Jadi selamat menyertai program saya, program yang terbaru. Sebab sebelum ini memang saya buat juga Dr. Lee's Method Grammar Level 1. Tetapi masa itu kita ada satu cabaran, Grammar Challenge 38 days, 38 hari cabarannya, berasaskan buku ini. Banyak daripada kamu yang membeli buku ini. Jadi terima kasih. Dan seperti saya telah janji sebelum itu, apabila kamu membeli buku saya akan pastikan kamu benar-benar faham dan benar-benar boleh buat semua latihan di dalam. Jadi saya memuat naik lebih kurang 60 video ke semuanya. Tetapi 38 bab. Sebab seperti saya selalu memberitahu kamu, sebenarnya grammar tidak kira kamu level 1 atau level 7. Kamu mesti tahu 38 bab ini. Contohnya adjectives, contohnya adverbs, contohnya tenses, present tense, past tense, future tense. Contohnya punctuation, yaitu tanda bacaan. Dan contohnya nouns, seperti sekarang kita sedang buat pronouns. Dan verbs, okay, positive and negative statements, question text, question words. Kamu mesti tahu, tidak peduli kamu ini level 1 atau level 7, mesti tahu. Setiap level, semua topik ini akan keluar. Sebab kamu mesti belajar. Dan untuk tahap 2 mungkin tambah 1-2 topik. Tahap 3 tambah lagi 2-3 topik. Kalau sudah sampai ke tahap 7 mungkin kurang daripada 50 topik yang berlainan. Habis. Sebab itu yang 38 bab ini amat penting kamu tahu. Jadi saya ingin memastikan kamu grammar kamu kukuh, terutama asasnya. Jadi selepas saya memuat naik video yang ke-38, saya berhenti beberapa minggu sebab saya tahu banyak pembeli adalah pekerja, orang yang bekerja dan suri rumah tangga. Jadi saya faham juga kamu bukan pelajar sepenuh masa. Jadi saya berhenti beberapa minggu supaya kamu cukup masa untuk menonton dan menonton lagi setiap bab yang saya pernah mengajar. Di samping itu, saya ingin memberi kamu cukup masa untuk menghabiskan buku ini sebelum saya balik lagi. Jadi sekarang saya sudah balik, I'm back. Dan sekarang saya balik, saya buat juga 38 bab ini berasaskan Grammar Challenge 38 hari. Jadi memang kali ini saya mengajar ini baru. Saya membuat ulang kaji, revision, Dr. Lee's Method Revision. Dan berasaskan 38 bab ini. Tetapi soalan dalam buku ini dan soalan yang saya kemukakan itu tidak sama. Tidak sama sekali. Maksudnya kamu berpeluang belajar yang baru. Sekarang yang kamu belajar ini tidak ada dalam buku ini. Jadi kamu belajar pusingan kedua pasti lebih memahami. Oke? Jadi sekarang kita di bab yang kedua. Oke, bab yang kedua, countable and uncountable nouns. Countable nouns maksudnya boleh kira. Uncountable nouns maksudnya tidak boleh kira. Dan kaedah saya mengajar untuk sesi ini, untuk pusingan ini ialah saya ajar satu latihan, kemudian saya beri kerja rumah.
untuk kamu buat di rumah. Lepas itu video yang seterusnya saya akan buat pembetulan dengan kamu. Jadi saya berharap lah, dan saya fikir mungkin cara ini lebih menarik hati daripada saya seorang diri yang mengajar. Kamu tidak ada peluang untuk berlatih. Jadi kali ini adalah kamu boleh berlatih dan boleh tahulah sama ada soalan yang saya beri itu kamu benar-benar boleh buat atau tidak. Okay, so sebelum saya bermula bab ini, sebenarnya hari ini bab ini habis. Maksudnya ini latihan yang terakhir dan kita akan teruskan ke bab yang baru, yaitu sama dari buku ini tetapi bab yang ketiga. Sekarang kedua. Hari ini last untuk latihan lesson 2. So ini kerja rumah sebelum ini, dan saya memberitahu kamu untuk mengisi tempat kosong dengan a few atau a little. A few artinya beberapa, boleh kira. A little maksudnya sedikit, tidak boleh kira. Jadi ini jawabannya. Kamu dapat berapa betul? Tengoklah. A little water, air tak boleh kira. Jadi sedikit air, a little water. A few crocodiles, buaya. Buaya itu memang boleh kira. Jadi kalau beberapa ekor buaya, a few crocodiles. A few children, kanak-kanak memang boleh kira. Jadi beberapa orang kanak-kanak, a few children. A little porridge, bubur nasi, tak boleh kira. Biasanya makanan tak boleh kira. Jadi kalau tidak boleh kira, saya cakap sedikit bubur. Jadi a little porridge. A few lorries, beberapa buah lori, boleh kira. A few. A little juice, jus orange ke jus buah-buahan tak boleh kira. Kalau tidak boleh kira, saya cakap sedikit jus, a little juice. Jam untuk kita sapu di atas roti, tak boleh kira. Jadi a little jam, sedikit jam. A few socks, sarung kaki memang boleh kira. Jadi kalau saya cakap beberapa helai sarung kaki, maka saya kata a few socks. A few parks, park itu taman permainan, tempat, boleh kira 1, 2, 3 buah. Maka kita gunakan a few parks, beberapa buah taman permainan. A little butter, butter itu mentega, tak boleh kira. Kalau tak boleh kira, saya ingin bercakap sedikit mentega, maka saya cakap apa? A little butter. Okay? So ini kerja rumah kamu. Jadi kamu tengoklah dapat berapa betul. 10 di sini. Sekarang saya ke bab yang baru, bukan bab tetapi latihan yang baru. Some dan any, bagaimana penggunaannya. Some digunakan untuk boleh kira dan tidak boleh kira juga. Dua-dua pun boleh. Some, kalau saya cakap some goats, maksudnya beberapa ekor kambing. Tapi kalau saya cakap some air, maksud saya sedikit air. Jadi some itu boleh kira, tak boleh kira pun boleh gunakan. Bagaimana kita bezakan some dengan any? Any digunakan untuk soalan seperti ini. Atau any digunakan untuk n apostrophe t, maksudnya negatif, maksudnya nafi, cakap tidaklah, tidak, macam ini. Tidak. Maka kita gunakan any. Okey? Jadi latihan ini ialah some dan any. Okey, some boleh kira, tak boleh kira, boleh guna. Tetapi any digunakan untuk soalan ataupun ayat negatif. Maksudnya kita menafikan sesuatu. So, some teachers are teaching in the classroom. Saya bolakan teachers untuk menunjukkan kamu bahawa teachers itu boleh kira. Kita gunakan some. Maksudnya beberapa orang guru. I drink some water because I am thirsty. Air tak boleh kira, tetapi kita masih gunakan some. Maksud kita a little water, sedikit air. Are there any books in your bag? Bag kamu ada buku ke? Soalan, jadi kita gunakan any, kita tidak gunakan some.
ini saya cakap secara dia cakap secara am lah, generally kita gunakan begitu, basically lah. There aren't any pens on the table. Maksudnya tidak ada pen di atas meja. Jadi yang nafi itu n apostrophe t kita guna n, any kita tidak gunakan some. Di sini ada 10 soalan yang saya harap kamu boleh buat di rumah, dan video yang seterusnya kita buat pembetulan, dan kamu tengoklah kamu dapat betul atau tidak. Isikan tempat-tempat kosong dengan some ataupun any. I don't have pencils in my pencil case. Some atau any. Okay? I don't have some pencils atau I don't have any pencils. Yang mana betul? There are ducks in the pond. Some atau any. There is tomato sauce in the bottle. Some atau any. Yang mana tepat? There aren't fruits in the basket. Any atau some. Is there milk in the glass? Some atau any. Kamu buat keputusan. Okay? There isn't tea in the cup. Haruskah kita gunakan some atau haruskah kita gunakan any? Irene has curds in her house. Some atau any. Mother puts sugar in the coffee. Some atau any. Are there chairs in the hall? Some atau any. Kamu tengok. Girls are dancing on the stage. Adakah kita gunakan some? Atau adakah kita cakap any? Some girls are dancing on the stage, betul? Atau any girls are dancing on the stage, betul? Kamu fikir atas apa yang saya ajar tadi. Some boleh kira, tak boleh kira pun boleh. Any digunakan untuk soalan dan ayat nafi, ayat negatif. Oke? Jadi setakat ini sahaja. Dan ingat, kita sedang menyertai kursus yang terbaru, Dr. Lee's Method Revision. Ulang kaji buku ini. Tetapi soalan yang kamu belajar sekarang tidak sama dengan soalan dalam buku ini. Okey? Dan saya ada buka kelas online dari 2 hari bulan November hingga 14 hari bulan Disember. Dan dalam kelas online ini saya juga mengajar 38 bab. Tetapi saya campur semua soalannya. Jadi agak mencabar. Jadi latihan itu ada present tense, ada past tense, ada adjectives, ada conjunctions, ada apa-apa saja yang terdapat di dalam buku ini. Memang soalannya tidak sama, campur. Yang saya buat sekarang bab demi bab topikal, tapi dalam kelas online saya campur semua. Jadi mencabar. Dan kelas YouTube dan kelas online memang berlainan. Kelas YouTube itu menarik juga, hanya kamu mendengar dan tidak ada peluang untuk berinteraksi dengan saya. Kelas online kita boleh berinteraksi dan boleh berkomunikasi. Dan kamu boleh nampak saya juga boleh nampak kamu. Yang penting bukalah kamera. Kalau tidak, bagaimana nampak? Okey? Dan jikalau masa mengizinkan dalam setiap kelas, jikalau kamu ada soalan, kamu boleh bertanya saya. Kalau masa mengizinkan. Jikalau tidak, maka kelas itu kamu masih boleh berinteraksi dengan saya. Okey? Dan jikalau kamu ingin menyertai kelas online ini, WhatsApp kepada saya 019-7878-299. Okey? Dan mesti register sekarang. Sebab tarikh tutup ialah 31 Oktober 2020. Selepas itu saya tidak terima orang lagi. Okey, jadi sekian, terima kasih. Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan terima kasih kerana menonton video saya.